Pencerobohan Rafah semakin membimbangkan. Assalamualaikum salam Malaysia Madani Dunia 10 bersama saya Muhammad Syah Musa. Angka kematian rakyat Palestin akibat serangan tentera Israel terus meningkat. Sehingga kini angkanya telah mencecah 28473 orang. Dalam tempoh 24 jam lepas 124 rakyat Palestin terbunuh. Manakala kira-kira 200 lagi cedera. Sementara itu, Zionis terus ditekan masyarakat antarabangsa untuk segera melaksanakan gencatan senjata. Tekanan diberi ketika Zionis teruskan pencerobohan di Rafah, Bandar Selatan Gaza. Antara pemimpin yang buat desakan ialah Raja Jordan. Baginda beri amaran serangan Israel terhadap Rafah akan wujudkan satu lagi malapetaka kemanusiaan. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan menyeru semua negara berditeruh di belakang agensi kerja dan bantuan pertubuhan bangsa bersatu bagi pelarian Palestin UNRWA. Ini memandangkan agensi itu telah memainkan peranan penting dalam membantu jutaan pelarian di Jordan, Syria, Lebanon dan Palestin. Berucap pada World Government Summit WGS 2024 pada Selasa, Ardoran menyuarakan kebimbangan berhubung semakin banyak kritikan terhadap UNRWA terutamanya selepas dakwaan melibatkan beberapa kakitangan agensi itu dalam konflik antara Hamas Israel di Gaza. Walaupun UNRWA telah melancarkan siasatan terhadap dakwaan itu, pemotongan dana daripada beberapa negara berisiko memburukkan lagi krisis kemanusiaan. Erdogan turut mengulangi sokongan tidak berbelah bagi Turki untuk perjuangan Palestin mengutuk tindakan Israel di Gaza selain menyatakan solidariti dengan rakyat Palestin. Afrika Selatan menggesa Mahkamah Tinggi PBB mengenakan lebih banyak tekanan undang-undang ke atas Israel supaya menghentikan serangan ke atas Rafah. Aduan telah dikemukakan di Mahkamah Keadilan Terbangsa ICJ di The Hague. Afrika Selatan mendakwa serangan rejim Zionis ke atas Gaza sama dengan pelanggaran Convention Genocide. Ini kerana Israel masih lagi meneruskan serangan terhadap penduduk Gaza malah rejim Zionis itu sedang bersiap sedia untuk operasi Rafah. Bagi Afrika Selatan, ia sudah cukup untuk meminta ICJ menyemak semula langkah-langkah sementaranya dan mengeluarkan perintah yang lebih tegas. Serangan ketenteraan itu akan mengakibatkan pembunuhan, kecederaan serta kemusnahan berskala besar ini akan menjadi pelanggaran serius dan tidak boleh diperbaiki ke dua-dua konvensyen genosid dan perintah mahkamah pada 26 Januari 2024. Sementara itu, lebih sejuta penduduk Gaza kini bersesak-sesak di Rafah umpama menanti maut. Perkara itu dimaklumkan Setiausaha Agong Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB bagi hal ehwal kemanusiaan dan penyelaras bantuan kecemasan Martin Griffith. Griffith berkata situasi di Rafah yang sebelum ini dibimbangi bakal terjadi. Kini sudah pun berlaku dengan pantas. Selama lebih empat bulan, petugas kemanusiaan telah membantu mereka yang memerlukan meskipun berdepan pelbagai risiko dan trauma. Griffith menegaskan bahawa agensi bantuan tidak mempunyai jaminan keselamatan, bekalan bantuan dan kapasiti kaki tangan untuk mengekalkan operasinya. Bila berkata masyarakat antarabangsa telah diberi amaran terhadap akibat yang bakal berlaku bagi sebarang pencerobohan darat di Rafah dan kerajaan Israel tidak boleh terus mengabaikan gesaan ini. Lebih 200 juta rakyat Indonesia selesai menunaikan tanggungjawab mereka hari ini untuk keluar mengundi di 38 provinsi seluruh Indonesia bagi memilih presiden baharu sempena pemilihan umum ataupun pemilu 2024. Presiden Joko Widodo yang lebih dikenali sebagai Jokowi serta isteri Iriana mengundi di Gambir, Jakarta Pusat adalah antara kira-kira 204.8 juta pengundi yang layak mengambil bahagian dalam proses demokrasi di Republik berkenaan. Jokowi yang ditemui media selepas mengundi berharap pemilu menjadi pesta demokrasi rakyat yang membolehkan mereka memilih calon dan parti dengan senang hati, bebas dan adil. Sementara itu, calon-calon presiden dan naib presiden hadir di pusat mengundi berhampiran kediaman masing-masing untuk melaksanakan tanggungjawab sebagai pengundi. Anis Baswedan dan calon naib presiden Muhammad Iskandar masing-masing mengundi di Lebak Bulus dan Bangka, Jakarta Selatan ketika cuaca mendung serta hujan rintik dilaporkan di awal pagi. Manakala Prabowo Subianto pula menunaikan hak mengundi di Bogor, Jawa Barat bersama anak sulung Jokowi, Gibran Raka Buming Raka di Solo, Jawa Tengah. Ganjar Pranowo pula mengundi di Semarang Jawa Tengah manakala pasangannya Mahfud MD di Sleman Jakarta. Sementara itu rakyat Indonesia berharap pemimpin yang bakal memenangi pemilihan umum ini akan mengutamakan rakyat dan bukan mementingkan kelompok tertentu. inginnya yang amanah, yang masa depannya lebih baik lagi gitu. Aja kita masyarakat kecil kan ya inginnya semuanya murah, apa murah pangan murah, kesehatan mudah. Itu yang masyarakat inginkan seluruhnya kayaknya begitu sih. Uh, pertama kalinya milih, uh, pastinya bingung ya. Soalnya masih baru buat yang namanya pemilu-pemilu kayak gini. Semoga Uh, para, para calon presiden maupun wakil presiden bisa meningkatkan kesejahteraan masyarakat Indonesia lebih menuju ke masa yang lebih maju lagi. Kalau yang diharapin sih uh, semoga aja yang terpilih nanti itu bisa uh, mendengarkan suara rakyat dan bisa merepresentasikannya di kehidupan masyarakat kita ini sih. Proses pemilihan umum Indonesia pemilu 2024 selama enam jam telah berakhir selepas tempat pemungutan suara TPS ditutup pada satu petang tadi. Peratusan kiraan pantas mentara pelan raya Presiden Indonesia menunjukkan pasangan calon nombor 02 Prabowo Subianto dan Gibran Raka Buming Raka mendahului setakat ini. Untuk pengetahuan, keputusan undi rasmi tidak akan diumumkan pada malam ini. Keputusan rasmi jumlah undi pemilu akan diumumkan selepas 35 hari kemudian yang mana pengiraan jumlah undi akan dimulakan bermula esok sehingga 20 Mac depan. Dan untuk malam ini, ketiga-tiga calon presiden yang bertanding mengetahui peratusan yang mereka perolehi berdasarkan quick count atau kiraan pantas berdasarkan data yang diterima oleh enam lembaga tinjauan pendapat bebas yang dilantik oleh Komisi Pemilihan Umum KPU. Misalnya, Lembaga Survei Kedai Kopi mencatatkan pasangan Prabowo dan Gibran mendauli hampir di seluruh provinsi di Indonesia dengan 59.02%. Diikuti Anis Muh Anis Muhaimin dengan 84.28% dan Ganjar Pranowo Mahfud meraih 16.75%. Susulan protes besar-besaran, polis India terpaksa melepaskan gas pembenih mata ke atas petani yang membantah pada hari kedua untuk menghentikan puluhan ribu orang berarak ke ibu kota New Delhi. Antara lain, para petani di India mendesak harga tanaman yang lebih baik yang dijanjikan kepada mereka pada 2021. Para petani telah keluar selepas gesaan oleh pemimpin kesatuan bagi menuntut sokongan yang lebih tinggi atau jaminan harga untuk hasil mereka dan menekan kerajaan bagi memenuhi janjinya untuk menggandakan pendapatan petani. Beberapa menteri kerajaan dijangka bertemu pemimpin kesatuan ladang untuk mengelak berulangnya protes selama setahun. Ia bertujuan untuk memaksa kerajaan memasukkan undang-undang ladang yang direka bagi menyahkawal selia pasaran pertanian yang luas. Perdana Menteri Seta Tavisin berkata, Peril bekas Perdana Menteri Taksin Sinawat adalah mematuhi peraturan Jabatan Penjara. Jelasnya Taksin sudah pun berhemat dengan masanya ketika menjadi Perdana Menteri sumbangan taksin kepada negara kekal signifikan dan beliau dianggap oleh rakyat sebagai pemimpin paling popular dalam sejarah politik Thai. Tambahnya lagi, Taksin boleh memberi nasihat yang baik kepada anak bongsunya, Peton Tan, untuk berkhidmat kepada negara. Terdahulu, Menteri Kehakiman Tawi Sok Song berkata Taksin layak dibebaskan awal kerana berada dalam kategori banduan layak kerana mengidap penyakit serius kurang upaya atau berusia lebih 70 tahun. Seorang maut manakala 10 lagi cedera selepas sebuah kereta merempuh bilik kecemasan di sebuah hospital di Austin, Texas, Amerika Syarikat. Menurut Pematan Perubatan Kecemasan Darah Austin, kejadian berlaku di Pusat Perubatan Austin di utara St. David pada 5.30 petang waktu tempatan. Kenyataan melaporkan 10 pesakit sedang dipindahkan dan seorang pesakit diberikan bantuan CPR. Menurut Polis Austin di Platform X berdasarkan maklumat awal dan butiran yang dikumpulkan setakat ini, nas itu tiada kaitan dengan unsur jenayah. Mangsa yang maut ialah pemandu kereta tetapi siasatan masih dijalankan bagi mengenal pasti punca kematian pemandu berkenaan. Sukan Kem para olahraga negara terus mencipta kecemerlangan musim ini apabila menghadiahkan dua emas pada kejohanan dunia di Dubai. Dua pingat emas diraih menerusi Dato' Abdul Latif Romli dan Muhammad Ziad Zulkifli. Dato' Abdul Latif muncul pemenang dalam saingan akhir acara lompat jauh T20 pada World Para Athletics Grand Prix di Dubai. Dalam aksi tersebut, menang emas Paralimpik dua kali itu berjaya menamatkan saingan dengan jarak sejauh 7.11 meter. Sementara itu, Muhammad Ziad berjaya mengekalkan tahap prestasi terbaiknya apabila mengungguli saingan akhir acara lontar Pro F20 dengan jarak lontaran sejauh 16.62 meter pada kejohanan di Dubai. Pencapaian dua atlet para tersebut membuktikan mereka kini berada di landasan terbaik menjelang Sukan Paralimpik Paris 2024 Ogos ini. Saingan 16 air Liga Juara-Juara Eropah Manchester City berjaya meraih kemenangan selepas menewaskan tuan rumah FC Copenhagen 3-1 awal pagi tadi. Dalam aksi tersebut, City cemerlang dengan menguasai keseluruhan perlawanan untuk meraih tiga mata penuh. Gol pembukaan dijaringkan Kevin De Bruyne pada minit ke-10. Selepas jaringan tersebut, tuan rumah menyamakan kedudukan menerusi Magnus Madsen pada minit ke-34. Malangnya kedudukan itu tidak bertahan lama apabila Bernardo Silva meletakkan kembali City di depan sebelum rehat. City terus menambah derita tuan rumah apabila berupaya meledak gol ketiga pada masa tambahan merusi Phil Foden untuk kedudukan 3-1. Aksi timbal balik dijadual berlangsung pada 7 Mac ini di Stadium Etihad. Dunia 10 berakhir di sini dari Sungai ke Segara Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani. Assalamualaikum.